Cumanya haji ni kan. Okay, sebelum tu kan haji ni. Balik kepada tajuk eh. Kan? Suratan ke kebetulan. Allah subhanahu wa ta'ala. kita tidak beribadat kepada Allah. Melainkan orang yang Allah Ta'ala izinkan untuk beribadat Ini ini kaedah penting La yuta'u illa bi'idhnihi Allah Ta'ala tidaklah ditaati oleh sesiapa pun melainkan oleh orang-orang yang Allah bagi keizinan untuk mereka taat kepada Allah kalau Allah tak bagi izin kita tak boleh taat izin dengan izin Allah itulah kita boleh melakukan segala ibadat jadi demikian juga dengan perbuatan haji ini. keizinan itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. bahkan sebahagian sahabat sebut apabila mentafsirkan fiha yufraku kullu amrin hakim pada malam lailatul qadar pada malam qadar Allah menentukan setiap urusan Allah menulis setiap urusan sebahagian sahabat kata di antara yang ditulis pada malam lailatul qadar adalah siapa tahun tu yang akan pergi haji jadi jemaah haji ni ditentukan pada malam lailatul qadar ditulis nama sekian sekian orang ni akan pergi haji selain daripada tulisan yang sebelum kita diciptakan pada malam Lailatul Qadar ditulis list orang yang pegang pergi haji. Jadi sebelum dapat kebenaran daripada tabung haji ni, sebelum dapat surat tawaran ni, asalnya Allah Ta'ala punya penulisan dulu. Kalau Allah telah tentukan, ada sahajalah cara untuk orang tu pergi haji. Kalau nama tidak termasuk pada tahun tu, ada sahajalah yang akan menghalang mereka daripada pergi haji. Sebab yang menentukan adalah Allah. Yang memerintahkan agar orang itu dimasukkan dalam senarai pihaji haji ke tidak itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Di bukan bukan benda bukan benda senang tapi kita kena berusaha. Sebab itulah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi haji ni syariat haji dah ada daripada zaman jahiliah lagi. Depa buat haji, cuma haji depa depa kotori haji itu dengan menyembah berhala. Orang jahiliah dulu, depa depa talbiah juga. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik illa syarikan laka. tamlikuhu wa ma malak depa tambah kat situ <coughs> bayangkan Arab jahiliah ya. sebelum nabi lahir lagi depa dah buat haji depa dah ucap talbiah apa talbiah mereka labbaik Allahumma labbaik kami menyambut seruan Allah kami menyambut seruanmu labbaik la syarika lak labbaik kami menyahut seruanmu ya Allah tidak ada sekutu bagimu illa syarikan laka tamlikuhu wa ma malak kecuali sekutu-sekutu yang engkau pilih engkaulah yang memiliki sekutu-sekutu itu tu dia peletak tokong-tokong di sekeliling Kaabah Ini Arab Jahiliyah buat Sebab tu perkataan Allahumma ini perkataan bukan baru Dari dulu lagi sebelum zaman Nabi Muhammad perkataan Allahumma dah ada kita nak baca doa tidur kan Allahumma bismika ahya wa amut Allahumma tu Arab jahiliyah dah tahu dah. Depa sembah Allah, depa panggil Allah, labaik Allahumma labaik. Tak ada syirik bagi Allah kecuali syirik tuhan-tuhan yang Allah Taala pilih. Apa yang depa buat? Depa sembah berhala kecil. Depa anggap berhala ini liqurbuna ilallahi zulfah. Supaya berhala ini mendekatkan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Depa buat haji dengan berhala-berhala kecil depa. Arab jahiliyah. Pastu depa buat decoration sikit supaya orang Mekah gah power sikit. Apa yang dia buat? Antara yang benda dia buat? Orang Mekah tak payah pergi ke Arafah. Sebab Arafah di luar Mekah. Jadi Arab Jahiliah kata, orang Mekah kami di dalam Mekah aja kami tak payah keluar. Ini special untuk kami. Orang luar kalau nak main haji, mereka kena pergi ke Arafah. Hari Arafah pergi ke Arafah. Tapi untuk kami orang tempatan, tak payah. Kami duduk dalam Mekah. Mereka akan duduk dekat Muzdalifah sahaja. Pada tanggal 9 tu, mereka tak pergi ke Arafah special Arab jahiliah kata sebab tu bila Nabi SAW apabila Nabi mewajibkan haji Nabi kata Al-Hajju Arafah haji adalah Arafah siapa yang dapat pi Arafah maka dapatlah haji untuknya siapa yang tak bagi ke Arafah tidak ada haji untuk dia tanpa mengambil kira hang orang Mekah ke hang orang luar hang kena pi ke Arafah juga walaupun hang penduduk Mekah keluar daripada Mekah pergi ke Arafah ini Arab Jahiliah punya perbuatan antara yang benda dia tukar dalam haji peletak berhala-berhala batu-batu dia tawaf untuk orang luar dia tak bagi pakai baju lelaki tak pakai baju perempuan hanya pakai sikit je kain untuk tutup dia tawaf jadi bila Nabi SAW datang Nabi ubah syariat-syariat tu. -syariat asalnya daripada syariat Ibrahim dia telah kotorkan Nabi ubah semula ceritanya haji ni dah diwajibkan lama diwajibkan tetapi Nabi SAW hanya pergi haji pada tahun ke-10 hijrah. Selepas 10 tahun Nabi di di Madinah, lepas tu baru Nabi pergi haji. Menunjukkan, ini menunjukkan, wajibnya haji ini bukanlah wajib faur, bukanlah wajib serta-merta. Walaupun lebih baik pergi awal cepatlah sebelum kita mati. Tapi menunjukkan bahawa wajib pergi haji dia bukan serta-merta boleh plan untuk haji sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala telah rancang untuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bagi haji Nabi itu berlaku lambat dan Nabi wafat selepas haji itu kita juga boleh plan bila kita nak pergi kalau kita dah plan dah tapi sebelum plan kita mati apa nak buat? ada sahabat tanya Nabi SAW Khak Samia, kalau tak silap saya dia tanya mak dia ataupun bapak dia dan niat nak pergi haji tapi mati sebelum pergi haji boleh tak dia buat Nabi kata hutang kepada Allah itu lebih layak untuk ditunaikan patut ditunaikan jadi kalau kita dah plan dah betul-betul nak pergi orang tu dia plan lepas tu dia mati sebelum dia sempat pergi bayar hutang untuk dia pergi untuk dia buat upah haji untuk dia dan Nabi SAW pergi haji pada tahun ke-10 artinya haji ni bukan-bukan serta-merta lah boleh plan elok-elok tabung haji tuan-tuan ni semua T20 kan tak ada lah kot yang B, B40 M40 ni jadi kalau ikut kira semua tak layak dapat lah yang RM12,000 tu banyak lah kira RM35,000 boleh plan simpan siap-siap simpan dan plan jangan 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 ambil mudah ramai di antara kita ni dalam akaun banyak ada tapi kalau tak ada sekalipun kena simpan dan plan untuk pi. kalau kita boleh simpan seminggu lima, seminggu lima ribu pula itu lempau kan <laughs> kalau, kalau seminggu lima ribu standard lain kan <laughs> kalau boleh simpan setahun lima ribu lah kata setahun lima ribu boleh simpan enam tahun dah cukup tiga puluh ribu kan enam tahun dah cukup kalau kalau boleh simpan sebulan lima ribu jadi tak ada alasan untuk kita tak plan untuk PRG. melainkan kalau dah minta tak dapat tu lain cerita lah up sikit empat puluh lima ribu mungkin boleh dapat yang yang apa package yang paling murah boleh dapat tapi untuk kita ni, apa alasan kita tak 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 plan untuk pi, tak simpan untuk pergi haji? Kita beli barang mahal. Kasut lari seribu. Ibu. Basikal dua puluh ibu. Basikal dua puluh ibu. Motor lagi empat puluh Apa alasan kita tak plan untuk pergi haji? Cuba fikir tengok. Tak ada alasan. Oh kan, tak, tak ada alasan kita pergi haji. Itu tak masuk, eh kita boleh set karaoke ke apa-apa. Ini semua kan. Tak, kita, kita samalah, kita semua. Kita spend banyak. Jadi, sekurang-kurangnya, kena ada, ada plan untuk haji jugalah. Kena ada. Kena ada. Kalau dah plan untuk pergi Kemudian tak tak sempat kita pergi kita mati sebelum tu orang yang hidup tunaikan untuk kita. Tapi kalau kita tak plan langsung ha. apa cerita? Kita tak ada perancangan untuk pergi haji pun. Kita nak tangguh ya perancangan tu. Kalau dalam kes begini, orang lain buat haji untuk kita, wallahu a'lam. Tak tahulah kita dapat ataupun tidak pahala tu. Ini kata Imam Malik rahimahullah. Kalau orang tu dia ada dia sendiri ada kesungguhan untuk buat ibadat tapi dia tak dia tak sempat buat dia telah pergi dia telah mati orang lain buat untuk dia tapi kalau dia sendiri pun tak ada apa dia nak buat dia tak tunjukkan kesungguhan untuk dia nak buat langsung tak ada usaha untuk dia nak buat orang lain buat untuk dia barangkali tak ada apa-apa pun untuk dia sebab tak ada jiwa dia kosong daripada ibadat tu jadi untuk kita bersama kena plan berapa tahun nak ambil pun kena plan dan doa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala panjangkan umur kita sampai kita boleh pergi haji cuma praktikalnya uh, gi haji masa muda kuatlah sikit daripada pergi haji masa tua baik seterusnya sikit saya nak cerita pasal hukum